Mengenai cukai barang dan perkhidmatan GST yang dikenakan pada kadar 0% 1 Jun ini, Perdana Menteri berkata ia akan digantikan dengan cukai jualan dan perkhidmatan SST mulai 1 September ini. Dengan langkah itu, Tun Dr. Mahathir Mohamad optimis harga barangan sepatutnya turun sekurang-kurangnya 6%. Sepatutnya agak turun. Sebabnya kerana savings ini bukan cakap 6%. Actually, is sometimes GST payment comes up to about 18% because of the different tiers. At the end, when the consumer buys, he buys at a higher price. Jadi saya expect the traders, the retailers, especially to sell their goods at a much lower price, certainly less than 6% less. Dalam sidang media sama, Tun Dr. Mahathir berkata pemberian bantuan sara hidup BSH bagi menggantikan Bantuan Rakyat Satu Malaysia, BRIM, bakal dibayar 6 Jun ini. Turut diumumkan harga petroleum dikekalkan pada kadar semasa iaitu RM2.20 bagi RON 95 dan RM2.18 bagi diesel. Manakala bagi RON 97 akan diapungkan mengikut harga pasaran.